depan. Tu belakang. Tu serang tu pula depan lagi. Kalau datang macam sakit dia. Doktor masih buka. Dari strike, awi punya strike off. Oh, serang. Oh, ada off on macam robot eh. Sampai sedap, Din. Beras, beras. Lu habis. Suara je. Je, jangan blur. Tak tahu call dia. Pandai lah. Eh. Thank you.
Saya buat mana? Lain semua ibu. Tanah belaga. Terus ya. Terus menang. Pokok terus support. Afi.
Ha, ha, Hafiz. Sasat tu. Dulu aku nak sikit. Oh, damn. Boleh kita, boleh kita. Ikut dia bola. Dia main apa? Dia apa? Boom. Eight, six,
ada ni dia. Macam dah tak cari aku. Oh, IG tu. Aku tukar IG lah. Macam. Aku tukar IG ni. Ha? Aku tukar IG. Masuk pula. Baru dia tu.
Ha, beres. Eh, buka mama. Eh, kasi mama je. Aku tak boleh. Ambil kesan. Ambil kesan. Pos tu. Nak pos ah. Kita jaga betul. Eh? Kita jaga tolong rahsia di chat pos yang kau stok tu. Second set kan? Okay, bayangkan tadi tu, second set. Lepas tu, team. First set, kita menang. Kau nampak tak menang? First set, kita menang. Second set, kita menang. Then, in order to see, to tell who's is gonna win right. Dia tak kena ada tie break. Set. Jadi, beritahu siapa aku menang. Begitu-gitulah sebenarnya. Apa the feeling One, two, three.
lepas je. Lepas tinggi sikit. Pi. Pi. Ha. Dia lepas je. Haa, one point. Oh. Banyak, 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 banyak. Hey, man, recover, recover. Kanan, kanan, kanan. Mampus. Dah buang kosong. Kosong dah buang.